with dia dua dapur. Lepas tu macam dia, we contract tau. Seguning. Lepas tu seguning dia ambil dalam 3 hiyar kau. Lepas tu guning apa tu? Okay, upah dia. Upah dia. Contract gitu. Macam sampai menazah eh. Semua guna sistem gitu contract. Macam angus dia ada modal boleh buat lah. Kau senak ngalih lah ambil. Rauk ambil.